Di Staten Island, pelajar sekolah menengah Venus menyemak e dan mendapati dia telah diterima ke CalArts untuk fotografi. Dia mula menaip balasan tetapi teragak-agak, tidak tahu sama ada menerima atau tidak kerana dia tidak mahu meninggalkan ibunya sendirian. Pada masa itu, pemberitahuan menunjukkan kepadanya bahawa GP yang dicintainya telah menandakan namanya di media sosial dalam foto yang diambilnya, jadi dia memberinya suka. Kemudian Venus menerima panggilan video daripada rakannya Sini dan mereka bersembang tentang pelbagai topik. Sini menyebut permainan dalam talian baharu yang dipanggil Nerf yang digilai semua orang. Venus menyemak video tentangnya dan suara robot menerangkan orang mesti menyelesaikan cabaran aneh untuk mendapat bayaran. Apabila mendaftar, pengguna boleh memilih untuk menjadi pemerhati tanpa nama atau pemain. Sini menyukainya, tetapi Venus mendapatinya sama-sama. Selepas itu Venus pergi ke dapur dan membincangkan hal kolej dengan ibunya Nancy yang tidak tahu Venus telah memohon untuk CalArts. Dia fikir anak perempuannya akan belajar di Staten Island dan mereka masih boleh tinggal bersama. Venus mencadangkan untuk menyewa bilik abangnya yang telah meninggal dunia tetapi Nancy enggan masih tidak dapat mengatasi kerugian itu. Kemudian Venus pergi ke perlawanan bola sepak pelajar untuk mengambil gambar untuk akhbar sekolah. Sidney meminta seseorang merakamnya untuk nerf sebelum bertemu dengan rakan-rakan soraknya. Skuad memulakan rutin biasa, tetapi pada penghujungnya, Sidney mengejutkan semua orang dengan menunjukkan bahagian belakangnya yang bogel. Ternyata itu adalah keberanian daripada permainan dan dia telah dibayar untuknya. Tidak lama kemudian, remaja di seluruh negara melakukan perkara bodoh untuk memenangi wang seperti makan makanan anjing, menaiki kereta polis sambil meluncur, dan melompat dari tebing. Apabila seseorang menyertai sebagai pemain, permainan mengambil semua data mereka dan menyesuaikan cabaran dengan sewajarnya. Mereka yang mendaftar sebagai pemerhati membayar untuk menonton video dan mengikuti pertandingan untuk mengetahui siapa yang akan ke peringkat akhir. Penonton juga boleh menawarkan idea untuk berani dan digalakkan untuk merakam pemain. Selepas perlawanan, Venus dan rakan-rakannya pergi ke restoran makanan segera dan pertengkaran berlaku mengenai moral permainan. Sydney menggunakan peluang untuk menunjukkan Venus tidak pernah keluar dari zon selesanya, jadi dia hanyalah seorang pemerhati dalam kehidupan sebenar. Apabila Venus membantah, Sydney berani dia mengajak GP keluar. Venus enggan, jadi Sydney pergi memberitahu GP bahawa Venus menyukainya. Malangnya GP menerangkan Venus bukan jenisnya, jadi Venus yang patah hati meluru keluar dari restoran. Dia menjerit semasa menunggang basikal dan teks untuk rakan-rakannya membuatnya lebih marah. Apabila dia pulang ke rumah, dia sangat terdesak untuk membuktikan dia lebih baik daripada ini dan memutuskan untuk mendaftar di sebagai pemain. Suara robotik bermula dengan menerangkan peraturan, dua pemain dengan pemerhati terbanyak pergi ke final, semua cabaran mesti difilemkan untuk diluluskan, pemain akan tersingkir jika mereka gagal atau diikat jamin dan snitch mendapat jahitan. Seterusnya permainan meminta cap jarinya dan membuat profil secara automatik profil-profil-profil banklah dia akanlah yang membuat profil peribadinya dengan menggunakan semua maklumat peribadinya daripada internet, daripada buku kegemarannya kepada maklumat akaun banknya. Keberanian pertama yang dia dapat ialah mencium orang yang tidak dikenali di kedai makan dengan harga $100, jadi Venus menelpon rakannya Tami untuk memberinya tumpangan. Tami memberi amaran kepadanya bahawa sesetengah kanak-kanak mati kerana nerf tetapi Venus tidak mempercayainya kerana ia akan menyebabkan permainan ditutup. Menggunakan pengetahuannya daripada web gelap, Tami menerangkan bahawa permainan tidak boleh dihentikan kerana semua orang yang lop masuk menjadi pelayan baharu. Di restoran, Venus mengambil masa terlalu lama untuk membuat keputusan tentang seseorang dan telefonnya mengingatkannya bahawa dia mempunyai headmaster. Akhirnya dia memilih lelaki bernama Ian kerana dia sedang membaca buku kegemarannya. Venus mula bercakap tentang buku itu untuk menarik perhatian Ian dan mengganggu dirinya untuk menciumnya secara tiba-tiba semasa Tami merakamnya. Dia mengira detik di kepalanya dan setelah selesai, dia kembali kepada Tami untuk mengesahkan dia mendapat wang. Kemudian muzik mula dimainkan di restoran dan Ian menyanyi bersama, menari di atas tempat duduk sambil melihat Venus. Dia menyangka dia menyanyi untuknya, tetapi Tami menjelaskan ini juga satu keberanian. Ian berjaya mendapatkan wangnya dan duduk bersama kedua-duanya selepas dia selesai, menjelaskan seseorang memberinya buku itu sebagai sebahagian daripada berani. Pada ketika itu, Ian dan Venus kedua-duanya mendapat mesej baharu yang berani mereka pergi ke bandar bersama dengan bayaran $200. Venus menolaknya, mengatakan dia hanya mahu melakukan satu untuk bermain main dan Tami menyokong responsnya. Ian menyiratkan Venus melakukan sesuatu kerana kawannya menyuruhnya dan pergi. Sakit hati, Venus mengikut Ian ke tempat letak kereta dan memberi amaran kepadanya dia bukan jenis yang berani, tetapi dia mahu dia ikut. Mereka berdua menaiki basikal Ian dan menyeberangi jambatan untuk sampai ke bandar, merakam semuanya. Sementara itu Sini sedang melepak dengan rakan-rakan sambil melakukan satu lagi cabaran yang melibatkan berpura-pura kentut orang menggunakan L. Dia mendapat ramai peminat untuk perkara ini tetapi moodnya agak merosot apabila dia menyedari bahawa Venus telah menyertai permainan dan dengan cepat juga mendapat pemerhati. Apabila perjalanan tamat, Venus dan Ian berpisah untuk mengikuti berani baharu mereka. Cabarannya seterusnya ialah mencuba pakaian dari kedai yang sangat mewah. Semasa dia memasuki kedai, Nancy mendapat pemberitahuan kerana akaun bank bersama mereka menerima wang di bawah nama Venus. Dia cuba menghubungi anak perempuannya, tetapi Venus tidak mengendahkannya dan mendapati pakaian itu. Dia hampir menanggalkannya dari peragawati, tetapi seorang kerani datang dan memberikannya salinan lain. Venus bergegas ke bilik persalinan dan merakamkan dirinya semasa dia memakai pakaiannya, memenangi perlawanan itu tepat pada masanya. Kemudian dia melihat dalam cermin, menyukai apa yang dia lihat. Pada ketika itu, dia ditemui oleh Ian, yang juga berani mencuba pakaian. Semasa dia merakam videonya untuk peminatnya, Tami masih bimbang tentang keselamatan Venus dan mendaftar di Nerf sebagai pemerhati untuk mengawasinya. Ian dan Venus memutuskan untuk berseronok menyelesaikan pakaian mereka dengan kasut dan semasa mereka terganggu, pemain T mencuri pakaian mereka dari bilik persalinan untuk satu lagi cabaran. Tidak lama kemudian Venus dan Ian menyedari pakaian mereka hilang dan pada masa yang sama mereka mendapat tawaran $2,500 menyuruh mereka meninggalkan kedai. Pakaian ini terlalu mahal untuk belanjawan mereka, jadi sebaliknya mereka memutuskan untuk meninggalkannya dan menyelinap dalam seluar dalam mereka. Pada mulanya tiada siapa yang melihat mereka, tetapi akhirnya mereka tumpas dan tiada pilihan selain berlari ke pintu keluar sambil semua orang menonton. Ini menjadikan mereka ramai peminat. Di atas basikal Ian, mereka menemui beg dengan pakaian mewah dan resit, jadi mereka boleh menyimpannya tanpa rasa bersalah terima kasih kepada salah seorang pemerhati mereka. Semasa mereka pergi ke lokasi berani mereka, yang seterusnya, Sini menelpon Tami untuk bertanya tentang niat Venus dan terkejut apabila dia perasan Venus kini berada di sepuluh teratas. Sejurus kemudian, Ian dan Venus tiba ke rumah Tatu, di mana Venus mesti mendapatkan Tatu yang Ian perlu pilih untuknya. Dia melihat pelbagai reka bentuk dan tidak menyukai apa-apa, jadi dia mereka bentuknya sendiri dan meminta artis tatu untuk membetulkannya. Venus naik ke atas kerusi dan semasa dia menderita di bawah jarum, bilangan pengikutnya terus bertambah. Untuk mengalihkan perhatiannya daripada kesakitan, Yan memainkan lagu yang dia suka dan mendengar kisah abangnya yang telah meninggal dunia. Sebaik sahaja tatu itu selesai, Venus melihatnya pada cermin dan amat terkejut apabila menemui sebuah rumah api, seperti dalam nama buku kegemarannya. Sementara itu di sebuah parti, Sydney mendapati Venus terus mendapat peminat dan cemburunya semakin memuncak. Tami sedang menonton semua ini dan akhirnya hilang kesabarannya, jadi dia menghubungi rakan penggodam untuk mendapatkan bantuan untuk mencari maklumat lanjut tentang Ian kerana dia tidak muncul di mana-mana tapak awam rakannya menghantar kunci laluan kepadanya untuk mengakses web gelap dan dia mendapat tahu bahawa Ian bermain permainan itu sebelum ini. Malah dia terlibat dalam insiden yang membunuh seorang pemain. Dengan panik, Tami memanggil Venus untuk memberi amaran kepadanya tetapi dia tidak akan menjawabnya. Kembali ke Ian dan Venus, mereka mendapat keberanian baharu meminta Ian memandu basikal dengan mata tertutup pada kelajuan 60 batu sejam melalui New York City dan Venus untuk memberinya arah yang betul dengan harga 10000 dolar. Venus enggan melakukannya, tetapi pada masa itu T singgah untuk mengambil gambarnya dengan pelekat kereta. Selepas dia pergi, Ian meyakinkan Venus untuk melakukan cabaran itu. Apabila mereka menerimanya, seorang gadis di parti itu meletakkannya di TV supaya semua orang boleh menonton. Ian menutup topi keledanya dengan pelekat dan mereka menanggalkan apabila Venus mengesahkan lampu hijau. Pemanduan agak kekok dan mereka terlalu hampir dengan kereta lain, jadi Venus terpaksa menolaknya untuk mengawal semula. Dengan campuran bersandar pada badan dan kata-katanya, Venus membimbingnya melalui jalan-jalan sambil Ian berjalan semakin laju mereka hampir melanggar lampu merah, tetapi Venus membuatkan Ian pergi lebih laju dan mereka menyeberang tepat pada masanya. Selepas melalui terowong, mereka akhirnya menamatkan kiraan detik dan Ian mengosongkan penglihatannya untuk memberhentikan basikal yang betul sebelum dia merempuh pagar. Selepas itu, kedua-duanya meraihkan dengan ciuman. Di pesta itu, Sydney sangat cemburu dan meminta pemerhatinya memberinya peluang yang lebih baik. Pada masa itu dia ditemui oleh T yang meminta untuk bekerjasama. Cindy menolak dia dan T memberikan nombornya sebelum pergi. Sementara itu, Nancy menelefon Tami ingin mengetahui sama ada akaunnya di godam kerana dia terus menerima wang daripada pemberi maklumat tanpa nama. Tami mengarang cerita tentang Venus bermain poker dalam talian dan memperoleh pendapatan yang lumayan daripadanya untuk membuat Nancy menjauhkan diri. Kembali ke pasangan itu, mereka berseronok menggunakan karusel sambil menyatukan situasi keluarga mereka. Ini sedang dirakam dan Sydney yang cemburu cuba menghubungi Venus tetapi tidak menjawab. Ian bertanya kepadanya mengapa dan Venus mula menerangkan bagaimana Sydney sentiasa mengecewakannya dan menggunakan dia untuk berasa lebih baik tentang rasa tidak selamatnya sendiri. Ini memalukan Sydney di hadapan semua orang dan kini pemerhatinya bergabung untuk memikirkan satu usaha yang berbahaya untuknya. Di pesta itu, dua lelaki muncul dengan tangga dan Sini mendapat keberanian baharu, dia mesti menggunakan tangga. Untuk berjalan dari satu bangunan ke bangunan yang lain. Dia mabuk dan pening tetapi memutuskan untuk mencuba juga. Sini mengambil langkah pertama dengan agak kekok dan jatuh ke tangan dan lututnya untuk memudahkannya semasa orang lain membuat filem. Walau bagaimanapun, dia mesti menjadi orang yang membuat penggambaran untuk berani mengira, jadi dia berdiri semula untuk mengambil telefonnya dari poketnya. Semua orang terus menjerit nasihat dan ia membuatkan dia lebih gementar, menyebabkan dia secara tidak sengaja menjatuhkan telefon ke tanah. Naf serta-merta mengumumkan sini gagal berani dan dia keluar dari permainan. Di seluruh negara, orang ramai juga gagal dalam usaha yang sangat berbahaya, seperti gagal melompat ke atas pelantar kereta api dan terperangkap dalam kebakaran. T berakhir di landasan kereta api dan kekal diam di tengah, membiarkan kereta api melewatinya tanpa cedera. Keberaniannya telah selesai dan kini dia berada di tempat pertama. Memandangkan lebih ramai orang gagal, hanya beberapa pemain sahaja yang tinggal. Tidak lama kemudian Ian dan Venus hadir ke parti itu dan diterima seperti selebriti. Apabila Venus mendengar Sini hilang, dia pergi untuk memeriksanya dan mendapati dia semakin nakal dengan JP. Ini mencetuskan pertengkaran kerana kedua-dua gadis mula menghina antara satu sama lain kerana pengkhianatan mereka. Sini malah melemparkan jelingan ke arah abang Venus yang mati melintasi garisan. Pada ketika itu, Venus berani memintanya menyelesaikan cabaran Sini yang gagal dengan bayaran 15000$. Tidak sabar untuk membalas dendam, Venus segera menerima dan pergi ke tangga. Venus adalah kurang kekok berbanding Cindy dan hanya memerlukan beberapa jeda, dia dengan pantas berjalan di atas tangga dan sampai ke bangunan bersebelahan. Semasa semua orang meraikannya, Nev mengumumkan Venus berada di tempat pertama. Selepas itu Tami menemuinya dan memberitahunya bahawa pergaduhannya dengan Cindy telah dipentaskan oleh Ian kerana itu beraninya. Berang, Venus berlari keluar dari parti dan Ian mengikutinya. Orang ramai terus merakamnya, jadi Ian menyeretnya ke lift dan menjelaskan perkara ini lebih rumit daripada yang kelihatan, tetapi dia tidak boleh memberitahunya sehingga kemudian. Venus tidak mempercayainya dan bosan dengan risikonya, jadi dia berlari keluar dari bangunan dan mencari polis untuk menerangkan permainan kepadanya. Pegawai itu tidak dapat melihat jenayah yang sedang dilakukan dan pemerhati yang berdekatan mula menggelarnya sebagai snitch. Pada masa yang sama, Nancy mendapati akaun banknya telah dikosongkan. Dia menelefon Venus yang panik kerana Ian baru sahaja pergi dengan basikalnya. Pada saat itu, T muncul dan meminta maaf sebelum menumbuk Venus menjatuhkannya kerana beraninya. Sejurus kemudian, Zohrah bangun dalam unit storan di mana beberapa lampu mendedahkan frasa, snitches mendapat jahitan dan skrin komputer. Suara robot menjelaskan Venus kini tahanan mereka kerana melanggar peraturan. Mereka mengawal kehidupannya dan keluarganya yang mereka buktikan dengan menunjukkan banyak dokumen penting pada skrin. Satu-satunya cara untuknya meninggalkan permainan sekarang ialah memenangi pusingan akhir yang mana dia mesti menaiki feri Pulau Staten. Kemudian dia menendang pintu unit untuk keluar, bersembunyi apabila dia melihat seseorang berdekatan. Tiba-tiba Ian muncul di hadapannya dan akhirnya menerangkan segala-galanya. Ian dan T bermain Nerf tahun lepas di Seattle dan salah seorang rakan mereka meninggal dunia apabila mereka cuba memanjat kren. Mereka segera pergi ke polis tetapi tiada siapa yang menganggap mereka serius menyebutnya sebagai kemalangan. Saraf menghukum mereka kerana melanggar peraturan dan kehidupan keluarga mereka musnah. Mereka mengacaukan pekerjaan ayah Ian, membocorkan foto kakaknya dalam talian dan mencuri identiti mereka terdapat tahap tersembunyi selepas pemerhati dan pemain yang dipanggil banduan dan kedua-dua T dan Ian terperangkap di dalamnya. Satu-satunya cara untuk meninggalkan permainan adalah dengan memenangi perlawanan akhir dan kini Venus berada dalam situasi yang sama. Kemudian Ian menjelaskan bahawa dia telah membuat perjanjian dengan pemerhati dan mereka memberinya keberanian dengan sengaja untuk membawa T ke tempat ketiga. Dengan cara itu Ian dan Venus boleh pergi ke pusingan akhir dan Ian boleh membiarkan dia menang. Venus tidak menyukai idea itu tetapi membenarkan Ian pergi ke usahanya sambil menghubungi Tami untuk mendapatkan bantuan. Dia kini bersama Sydney yang telah mendengar kebenaran dan bersetuju untuk bertemu juga. Gadis-gadis itu memeluk dan meminta maaf apabila mereka bertemu sebelum membincangkan situasi tersebut. Venus mahu pergi ke perlawanan akhir tetapi dia juga mahu memusnahkan permainan itu, jadi dia meminta Tami menukar kod dan mendedahkan semua identiti pemerhati. Dia juga menghantar Sydney dalam misi rahsia sebagai sebahagian daripada rancangan. Sementara itu, Yan mengulangi cabaran yang menyebabkan mereka kalah kali terakhir. Dia pergi ke bumbung bangunan yang sangat tinggi dan bergantung pada kren selama lima saat dengan hanya satu tangan manakala drone merakamnya. Dia takut tetapi dia berjaya melakukannya, malah memberi kamera jari di hujung. Sekarang dia berada di peringkat akhir. Selepas Sini menyelesaikan bahagian rancangannya, dia pergi bersama Tami untuk berjumpa dengan rakan penggodamnya yang sudah berusaha menggodam kod sumber terbuka Nerf. Pada masa yang sama, Nancy akhirnya menemui permainan itu dan memanggil Tami yang menjemputnya untuk menyertainya di sarang penggodam untuk mendapatkan penjelasan. Venus menaiki feri dan seseorang menurunkan beg kertas untuknya. Ian menemui pemerhati bertopeng di dalam kereta api yang membawanya ke destinasi seterusnya. Akhirnya Venus sampai ke stadium dan pengawal meminta tiket, jadi dia mendedahkan pistol dari beg. Ketika beribu-ribu orang lop masuk untuk menonton perlawanan terakhir, Venus masuk ke dalam dan melihat ramai pemerhati tanpa nama memakai topeng. Yang tidak lama lagi tiba dan keberanian terakhir mereka ialah menembak antara satu sama lain. Sesiapa yang menembak pertama memenangi permainan dan mereka hanya mempunyai 20 saat, jadi penggodam perlu tergesa-gesa. Ian memberitahu Venus untuk menembak dan dia melakukannya tetapi di tanah jadi tiada siapa yang menang. Semua orang menghina mereka dan Venus cuba pergi tetapi seorang pemerhati menembak ke udara untuk menghalangnya. Pemerhati menanggalkan topengnya dan mendedahkan dirinya T yang menawarkan diri untuk menembak Ian. Ketika orang ramai bersorak, Venus berlari untuk menyekat mereka dan memanggil pemerhati pengecut kerana bersembunyi di sebalik topeng dan nama jeritan. Mencari keberanian hanya dalam kumpulan. Ti menolak kata-katanya jadi Venus beranikan dia untuk menembak. Semasa Ti meminta persetujuan orang ramai, tinjauan pendapat muncul pada telefon mereka dan semua orang mengundi menyokong Ti menembak Venus, jadi dia terus melakukan perkara itu. Ian menjerit dan menangkap badan Venus yang jatuh. Pada ketika itu penggodam akhirnya menyelesaikan tugas mereka dan nama sebenar semua orang muncul pada telefon mereka dengan mesej yang memberitahu mereka bahawa mereka bersubahat dengan pembunuhan. Kerana ketakutan, orang di seluruh negara mula melok keluar dan meninggalkan stadium, tidak membiarkan satu pelayan dihidupkan untuk nef wujud. Ian yang berang cuba menembak T tetapi tiba-tiba Venus bangun dan menghalangnya. Ternyata memanggil T adalah sebahagian daripada rancangan Sydney sepanjang. Pistolnya kosong dan darah Venus adalah palsu, T dan Ian kini akhirnya boleh berdamai. Disarang, semua orang meraihkan dan penggodam malah mendapat wang Nancy kembali. Selepas meninggalkan stadium, Ian mengakui nama sebenarnya ialah Sam dan pasangan itu bercium. Beberapa ketika kemudian, Venus dengan gembira menghadiri calat dan berkencan dengan Ian sambil mengekalkan persahabatan yang lebih sihat dengan Tami dan Sydney.